Hai, jadi kita masih lagi dalam topik statistik, yang mana kali ini kita akan tengok measures of central tendency untuk data-data yang tanpa frekuensi. Apa dia data no frequencies dan juga apa dia central tendencies akan diterangkan dalam slide yang seterusnya. Jom kita tengok. Sebelum kita teruskan, kita tengok dahulu sedikit terminologi yang akan biasa digunakan dalam contoh-contoh untuk topik ini, iaitu yang pertama ialah mean. Apa dia mean? Mean adalah average ataupun purata. Okay. Kemudian kita akan selalu juga tengok mode. Apa dia mode? Mode ialah satu variable yang dia kata kat sini that occurs most often in the dataset. Jadi mode ialah mana satu data yang mempunyai frekuensi paling tinggi atau data mana yang paling kerap sekali keluar. Okey, kemudian ada juga median, iaitu median ialah kalau kat sini dia kata a number present in the middle. Okay, when numbers in a set of data arranged in ascending or descending order. So senang kata macam ni lah, bila kita ada satu set of data, kita susun dulu sama ada tertib menaik atau tertib menurun, dan kita tengok siapakah data yang ada di tengah-tengah. Data yang ada, dia kata kat sini in the middle, data yang berada di tengah-tengah. Okay, so kita tengok contoh yang pertama. Katalah kita diberikan set data yang macam ni. Jadi kalau kita kira data ni ada berapa ni, okay, kita boleh tengok. So katalah okay, data kat sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jadi ada 11 data. Okay, soalan kata find the mean, mode and median for the data set. So kalau mean ialah purata. Macam mana kita nak kira purata? Kita tambahkan je semua nombor dan kita bahagikan dengan ada berapa bilangan data dalam senarai yang diberi. Okay, kita dah kira tadi ada 11 data. Jadi kita tambah je semua nombor ni, bahagi dengan 11, kita dapat 6.36. Itulah dia punya mean ataupun purata. Kemudian mode. Mode ialah data ataupun nombor yang mana yang keluar paling banyak kali. So kat contoh 10 ada 2 kali. Okay. Tapi kita tengok pula nombor 4 ada sampai 3 kali. Jadi siapa yang paling banyak antara 10 dengan 4? So dah tentulah 4 dengan frekuensinya sebanyak 3 kali. So kita boleh tulis macam ni. Mode ialah 4 dengan frekuensi sebanyak 3. Ini untuk kita justify kenapa 4 adalah mode. Sebab 4 yang paling banyak kali, iaitu dia keluar sampai 3 kali. Ini frekuensi dia. Okay, kemudian kita tengok pula median. Jadi median, kita kena susun dulu data sama ada tertib menaik ataupun tertib menurun. Jadi kita tengok, contoh kita ada nombor paling kecil, kita ada 3. So kita susun kat sini 3. Kemudian kita ada 4. 4 keluar 3 kali. So kita susun 4, 4, 4. So susun sehingga habislah. Macam kat sini kita punya data paling besar ialah nombor 10, iaitu 10 keluar 2 kali. So kalau kita susun macam ni, sebenarnya kalau kita nak cari mode pun senang. Okay, sebab kita nampak siapa yang paling banyak kali keluar. Okay, kalau macam ni kita nak median. Jadi median kita tengok kalau kita susun siapa yang berada di tengah-tengah. Okay, secara matematiknya lah, okay, secara matematik gunakan formula, dia mesti menggunakan formula setengah daripada N. N tu ialah bilangan data. Okay, jadi bilangan data kita tadi ada 11. So kalau 11 kita bahagi dengan 2, kita dapat 5.5, iaitu 5.5 ni ialah tempat yang ke 5.5. Okay, jadi ada ke tempat yang ke 5.5 kat sini? Tak ada kan. Jadi kita tengok dari depan. Yang 3 ni pertama, kedua, 3, 4, 5. So 5.5 tu ialah tengah-tengah. Jadi kita akan ambil data yang ke 6.
Ataupun senang kata, kalau macam dulu masa sekolah-sekolah, cikgu akan ajar, okey, potong kiri, potong kanan. Potong kiri, potong kanan. So, kalau kita potong, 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 siapa yang ada kat tengah-tengah? Nombor 6. Jadi, dialah kita punya median, nombor yang berada di tengah-tengah. So, ini 6 ni ialah placing saja, iaitu tempat yang ke-6. Kebetulan pula, jawapannya juga adalah nombor 6. Data kita nombor 6. So, median yang dimaksudkan ialah nombor yang berada di tengah-tengah ni, iaitu nombor 6. Kebetulan untuk soalan ni, nombor 6 berada pada tempat yang ke-6. Okay? Jadi, kita cuba tengok soalan lain. Untuk mean mode median bagi raw data ni. Okay, so kalau kita tengok contoh soalan yang ni, kali ni pula dia bagi data ada, cuba kita kira ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So n kita kat sini ada 8. Jadi untuk kira mean, macam biasa mean adalah dia punya purata. Jadi kita tambahkan je nombor-nombor ni semua dan kita bagikan aja dengan 8. So kita dapat 25. Okay, itu adalah purata. Mode, so kalau nak senang, mode ni kita boleh juga susun dulu dari tertib menaik ataupun menurun lah. Okay, kalau kita susun, kita akan dapat apa? Kita ada nombor 10, lepas tu kita ada lagi nombor 10. Kita ada lagi nombor 10 ni, ada 1, 2, 3. Okay, dah habis. Lepas tu kita ada nombor 20 yang ini. Kemudian kita ada 30, 2 kali, 30, 30, 30. Lepas tu kita ada 40 dan 50. Bila kita dah susun secara tertib menaik, kita akan dapat mod kita adalah nombor 10. Kenapa? Sebab nombor 10 keluar paling banyak kali dan kita boleh tengok kat sini justify sikit kerana frekuensi. F ni frekuensi ya, kerana frekuensinya ialah sebanyak 3. Kalau untuk median pula, kita boleh susun dulu data ni dalam tertib. Biasanya kita susun tertib menaik lah, senang kan. Jadi kalau macam ni kita tengok nombor 10 ada 3 kali. So ada 10, 10, 10. So kita boleh tulis kat sini 10. Okay, kemudian kita ada 20. Okay, 20. Lepas tu kita ada 30, 30. Jadi ada 30, 30. Kemudian 40 dan 50. Jadi okay, sekarang ni kita punya data adalah nombor genap, iaitu 8. 8 bila kita bahagi 2, okay, bila kita bahagi 2 kita akan ada 4 nombor sebelah kiri dan 4 nombor sebelah kanan. So tengah-tengah dekat sini. Okay, jadi siapa nombor kat tengah-tengah? Tak ada. So kalau tak ada, kita kena ambil nombor kiri dan kanan, tambah dan bagi 2. Okay. Tapi secara matematiknya, menggunakan formula, guna formula ni lah 1/2 daripada jumlah data. Data kita ada 8. Jadi bila 8 bahagi 2, kita dapat 4. Okay. So bila 4, kalau ikutkan konsepnya, 4 dari depan, 1, 2, 3, 4, 20. 20 bukanlah median. Okay, jadi dia mesti ambil between 4th and 5th data. Ingat ya, ini formula ini ialah untuk mengira placing saja, bukannya jawapan. So kalau nak kira placing, kita akan tulis, saya selalu tulis 4 ni ada TH, maksudnya ini placing dia. Okay, dia belum jawapan lagi. Jadi jawapan dia macam mana? Jawapan dia ialah kita akan ambil nombor 20. Okay, data 20 tambah dengan 30 bahagi 2 dapat 25. Barulah ini jawapan bagi median. Okay, so ada beza. Mula-mula kalau nak cari median, kena cari placingnya dulu, tempat yang keberapa, kemudian baru kita boleh dapatkan jawapan bagi median tersebut. Okay, so ini sahaja untuk data yang tanpa frekuensi. Jadi anda boleh buat latihan. Okay.